Hello everyone, hai hai lam sogani YouTube channel lo. Jini ke angri gina ni video tu bukan orang ni bangga. Mari gina ke pink kala angno orang tabu puno gana. Ori gina ingke falsa maja. Jodi panai cungka ingke kontak aja mai Instagram tu. Ang Instagram ni link description ori ruwi ruwana. Ingke angno orang tabu gina puno sana ni orang mai cungdi ani video no coy esap. Gina angno orang tabu puno mai kulogai ni orang mai cungdi tu. Obo. Pula ni pad dengan lagi na, tola ni pad, desa kali pad. Ikanlah. Oh, mukai sekarang ni pad do. Abu kusuk sekarang ni pad tak mana yang kusukong nai. Jika dekat hangke, abu kusukko ni abu pad juga. Jika bo ni, kusin ke abu hangke takza. Iko. Iko. Kusin ke abu hangke takza. Jika dekat pinggalar. Tapi ang tolong lipat puluh kan nak mana tolong lagi, apa ke? Pertama ang tebi dikira na, apa sahaja. Mungkin ke tolong lipat do. Ika tolong lipat. Nolok, mana cuba pergi sahaja di. Apa panas jad bangun sih? Hebohnya asal tak yang saya jenis takkan dipat ni puluk puluk no, nuk kena ikut bohnya asal, ikut ni kena hingga. Pinkalah, tapi bohnya, ruku tu puluk mayang tak bo, no. Bohnya ruku tu tak, ikut ruku tu set lah. Iko, boh ni ruku tu hingga, abu ruku tu asal do. Umur kasiya, umur ruku tu asal, umur hingga pak pakai dewi takza. Okay, umur kai ruku tu ag kesara tu jangan je bahan ruku tu bahan, abu hingga. Ruku tu, ang ruku tu tukai tu ibu kat lepas. Iko. Rupu tu bah kotor no, kuat no. Teh rupu tu zakan takza. Jika ni bangun orang orang kahani punya kan itu naik tunggu. Asyik. Jika nak cuba ni bangga angkang-angkang, kena kokok gay tanggo. Bet angkang dong, asal mula sama itu. Ma, hanya gan mai apa nang apa hanya sama sih. Nur kan gan dong nak kena kita lah si cerita taman lain di angkang mai. Hai bang, sama nang tunggu, tapi mungkin sab tunggu ang nak tunggu kita cakap tu hingga. Ani video asal log log, om sek nong sih nai. Jadi nur payahnya hingga best hadi, anu bay contact lain di. Orang kena nyopainya hingga fat fat ang bay.